Pada suatu masa, negeri Melaka menjadi sangat terkenal dan ramai penduduknya. Banyak orang yang tinggal dan datang berdagang di kota Melaka. Pada suatu petang di pelabuhan Melaka, sebuah kapal bernama Peringgi datang dari Goa untuk berdagang di Melaka. Orang-orang di Melaka terkejut melihat Peringgi tersebut dan banyak yang menggerumuninya. Maka kapitan kapal itu pun naiklah menghadap Bendahara Seri Maharaja. Maka oleh bendahara akan kapitan kapal itu diangkatnya anak dan diberikan sepersalinan. Maka kapitan itu mempersembahkan pada Bendahara Seri Maharaja rantai emas berpermata. Ia sendiri mengenakannya pada leher Bendahara Seri Maharaja. Setelah musim berlalu, Kapitan Peringgi tersebut kembali ke Goa. Di sana, seorang wizurai bernama Alfonso di Albuquerque tertarik untuk mengetahui lebih lanjut tentang negeri Melaka yang makmur dan ramai penduduknya. Dia kemudian mengirim 7 kapal, termasuk Gahli, Panjang dan Fusta, untuk menyerang Melaka yang dipimpin oleh seorang kapitan bernama Gonzalo Pereira. Setelah tiba di Melaka, para penyerang menggunakan meriam untuk menyerang Melaka. Orang-orang di Melaka terkejut dengan bunyi meriam. Katanya, bunyi apa itu yang seperti guru itu? Peluru bedil itu pun datanglah mengenai segala orang Melaka. Ada yang putus lehernya, ada yang pecah kepalanya, ada yang penggal pinggangnya, ada yang tanggal pahanya. Makin bertambah hairan orang Melaka melihat peluru bedil tersebut. Maka bertemulah segala orang Melaka dengan segala Peringgi lalu berperang. Terlalu sabur rupa senjata seperti hujan yang lebat. Lalu ditempuh Temenggung Tun Hasan berserta Hulu Balang Melaka. Maka segala Peringgi pun patah perangnya dan banyak matinya, lalu undur. Maka oleh orang Melaka digulungnya sekali-sekali. Maka Peringgi pun pecahlah berhamburan terjun ke air, diperhambat oleh orang Melaka. Maka segala Peringgi pun naiklah ke kapalnya, lalu berlayar kembali ke Goa. Pada suatu malam, Bendahara Seri Maharaja duduk bersama Makhdum Sadar Jahan untuk berbincang tentang ilmu. Ketika Seri Rama datang ke sana bertemu Bendahara Seri Maharaja dalam keadaannya yang sedang mabuk, Seri Rama berkata, "Mari beta ikut mengaji." Bendahara Seri Maharaja berkata, "Silakan duduk orang kaya." Makhdum Sadar Jahan melihat bahawa Seri Rama mabuk dan bau minuman keras. Makhdum Sadar Jahan berkata, "Al-khamru umu'i kabai." Arak adalah ibu segala najis. Seri Rama berkata, "Alhamku umu'i kabai." Yang hama itu ibu segala najis. Tuan turun dari atas angin ke sini bukankah hendak mencari harta? Maka hamaklah itu. Makhdum Sadar Jahan marah dengan apa yang dikatakan Seri Rama dan pulang ke rumahnya. Meskipun Bendahara Seri Maharaja mencuba untuk menahannya, kemudian Seri Rama dan orang lain makan bersama dan Seri Rama pulang ke rumahnya setelah itu. Kemudian, keesokan harinya, Bendahara Seri Maharaja sendiri datang ke rumah Makhdum Sadar Jahan dan Makhdum sangat sukacita apabila beliau melihat Sadar Jahan. Suatu hari, Sultan Mahmud Shah ingin mengirim utusan ke Pasai untuk menanyakan masalah perkataan antara ulama Mawarai Harta, ulama Khurasan dan ulama benua Iraq. Sultan Mahmud Shah pun berbincang dengan bendahara dan orang-orang besar lainnya tentang bagaimana cara terbaik untuk mengirim utusan tersebut.
Sultan Muhammad Shah berkata, bagaimana kita menyuruh ke pasai itu? Jikalau bersurat, tiada dapat, tiada tewas kita. Kerana orang pasai jikalau bersurat, salam dibacakannya sembah. Maka kata Bendahara Seri Maharaja, jika demikian, kita menyuruh janganlah bersurat, mudah kita surat, suruh hafazkan pada utusan itu. Maka titah Sultan Mahmud, benarlah itu. Jika demikian, orang kaya Tun Muhammadlah baik kita titahkan. Maka sembah orang kaya Tun Muhammad, baiklah tuanku. Orang kaya Tun Muhammad kemudiannya diberikan hadiah seperti golok dari Pahang dan kakatua putih dan ungu untuk diberikan kepada Raja Pasai. Ketika sampai di Pasai, maka dipersembahkan orang kepada Raja Pasai, tuanku, utusan dari Melaka sudah pun datang. Maka disuruh jemput oleh Raja Pasai pada segala orang besar dengan gendang, serunai, nafri dan nagara. Setelah datang kepada orang kaya Tun Muhammad, maka kata orang yang menjemput surat itu, manatah surat, marilah arak. Maka kata orang kaya Tun Muhammad, hambalah surat, araklah hamba. Maka dinaikkan orang kaya Tun Muhammad ke atas gajah, lalu diarak. Setelah datang ke Balai Rom, maka orang kaya Tun Muhammad pun turunlah dari atas gajah. Maka berdiri ia pada tempat orang membaca surat. Maka dibacanyalah surat pada mulutnya itu kepada Raja Pasai untuk didengari. Isi surat tersebut menanyakan pendapat Raja Pasai tentang permasalahan yang ingin ditanyakan berkaitan masalah perkataan antara ulama Mawarai Harta, ulama Khurasan dan juga ulama Banu Iraq.